<applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat, para pendengar rancangan Lembayung Al-Quran yang dimuliakan Allah sekalian. Masuki ayat ke-46 dan 47 di surah Rum, sila buka pada muka surat 250 juzuk yang ke-7 ataupun jilid yang ke-7 tafsir Ibn Katsir. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa min ayatihi ay sila riyaha mubasyiratin wa yuziqakum min rahmatihi wa litajri al-fulku bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uuhum bil bayinati fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin sarakallahu alazim dan yang tadi tanda-tanda kekuasaannya adalah bahawa dia mengirimkan angin sebagai pembawa berita gembira dan untuk merasakan kepadamu sebahagian dari rahmatnya dan supaya kapal dapat berlayar dengan perintahnya dan juga supaya kamu dapat mencari kurniaannya moga-moga kamu bersyukur dan semuanya kami telah mengutuskan sebelummu beberapa orang rasul kepada kaumnya mereka datang kepadanya dengan bawa keterangan-keterangan yang cukup lalu kami melakukan pembalasan terhadap orang-orang yang berdosa dan kami selalu berkewajipan menolong orang-orang yang beriman. Di sini Allah menceritakan bagian nikmat yang telah diperuntukkan untuk makhluk antara yang dikirimkan angin sebagai pembawa berita dari pemilik rahmat Allah SWT sendiri. Datangnya hujan selepas itu. Untuk itu Allah berfirman وَلِيُزِيْقَكُمْ مِنْ rahmatih Untuk merasakan kepada mu sebahagian daripada rahmatnya. Dan telah kita belajar di berkaitan ذَوْقِ إِذَاقَ أَذَاقَ يُذِيقُونِ Berarti sebahagian. Nikmat yang kamu rasa hujan yang turun, menumbuhkan pokok, menjadikan bumi subur, menghilangkan penyakit sebab hujan yang mencukupi air yang cukup untuk kamu gunakan negara menjadi subur pentingnya menyebut tentang air ini sebagai rahmat yang pernah kita bincangkan bahawa penggunaan perkataan rahmat dalam Quran ini satu merujuk kepada air yang diturunkan air Ini di negara yang maju seperti negara China itu padang pasir yang kering kontang pun mampu dikonvertkan diupgradekan menjadi kawasan pertanian yang subur begitu juga di negara-negara teluk kemudian antara nikmatnya lagi walita jiri al-fulku bi amri supaya kapal dapat layar dengan perintahnya di lautan kapal ni bergerak dengan tiupan angin kurniaannya walita bertaru min fadli supaya kamu mencari pelbagai kurniaannya daratan ke lautan ke di mana saja dalam perdagangan mencari nafkah kamu musafir satu tempat ke tempat yang lain wala'alakum Moga tashkurun moga-moga kamu bersyukur di sini kita dapat lihat kaitan dengan ayat yang lalu bila Allah SWT menceritakan supaya mereka kembali kepada Allah SWT ingat tak ayat sebelum ni la'allahum yarji'un ayat ke satu. sekarang wala'alakum tashkurun maka Allah menyebut tentang bagai nikmat itu supaya manusia kembali kepadanya dan satu daripada nikmat yang dijanjikan itu itu Fara' minan ni'am huwa syukur Syukur ni merupakan satu cabang daripada Kembali kepada Allah SWT Maka di sini merupakan satu sebutan Bentuk kembali kepada Allah itu Satu daripada bersyukur Zikru al-khas ba'dal am Apa pun yang nanti dan dikasihkan Di sini kalau kita belajar Di sudut aspek balara hanya Wa min ayati ayu silariyahan wa syaratimu Wa yuziqaku min rahmatih Wa li al-fulku bi amrihi Wa li min fadli Ini dipanggil dalam uslub balara Satu bahagian daripada balara Ini dipanggil sebagai itnab Itnab Arab ni berarti menyebut begitu banyak nikmat-nikmat sedangkan uh, menyebut perkataan yang terakhir walita bitabu min fadlihi je, dah cukup untuk menceritakan bahawa manusia perlu kepada ihsan dan juga kelebihan yang Allah berikan tapi menyebut begitu detail nikmat-nikmat itu ia merupakan satu usul istinab kemudian walaqad arsalna min qablika rusula ini dalam bahasa Arab dipanggil sebagai jinas. Jinas ishtiqaq ini jenis perkataan ini perkataan arsala kemudian rusul ini asal perkataan ra sin dengan lam irsal kemudian datang rusul ini asal-usulnya merujuk kepada perkataan murah salah iaitu berkaitan perhubungan dengan cara berutusan maka pecahan dalam bentuk ini dipanggil sebagai jenaz. kemudian dapat kita lihat ada pula pendekatan ijaz tadi itnab ini ijaz pula faja'uhum bil bayyinati fantaqamna min alladhina ajramu mereka datang bawa bukti-bukti kami telah mengambil tindakan hukuman terhadap mereka yang berlaku zalim menolak menentang ini satu untuk ijaz iaitu menyingkatkan frasa yang panjang dengan menghilangkan sebahagian daripada kalimat iaitu kalau kita fahami apa yang tersirat di sebalik ayat ini mereka ni telah pun mendustakan fakazabuhum wastahza'u bihim maka fantaqamna min allazina ajramu kesan daripada mereka mendustakan para nabi yang tidak dinyatakan dalam ayat ini kerana bab ijaz yang saya sebutkan ini maka kesan daripada buatan mempermainkan mengolok-olokkan mendustakan maka kami telah menghukum mereka di atas buatan mereka itu jadi dalam bahagian ini kalau kita perhatikan peringatan daripada Allah Subhanahu bahawa ada satu perkara yang menarik hari iaitu Nabi SAW bila datang angin kencang baginda akan berdoa Allahumma ja'al hariyahan, wala taja'al harihan Ya Allah jadikanlah yang merupakan angin bawa kebaikan kerana bila menyebut tentang riah ni jamak daripada riah bagi kita kalau terjemahkan sama saja angin apa bezanya ada beza tuan-tuan biasanya perkataan yang plural ini dipanggil riah dia menunjuk kepada berbagai bentuk rahmat barangkali angin ni bila dia bertiup dia bawa biji benih untuk terbangkan ke tempat yang baru contohnya dia menolak awan ke daerah Rah yang lain untuk turunkan hujan dia mungkin menghilangkan penyakit wallahu alam seperti penjelasan oleh al-imam Muhammad Ali Syaukani dan tafsirnya betul Qadir bahawa setiap kali sebutan riah biasa dia merujuk pada keberkatan tapi bila menyebut tentang riah mufrad maka ia merujuk tentang azab jadi telah pun kita pelajari azab yang turun kepada umat yang terdahulu jadi riah membawa kebaikan dan rahmat angin membawa kebaikan dan rahmat iaitu angin utara kata para ulama tafsir dan ada angin selatan ada pula angin dipanggil sebagai dabur ad-dabur ini angin barat biasanya dia membawa azab angin yang membawa bencana dan juga malapetaka sebab doa yang Nabi anjurkan tadi Allahumma ja'alah riyahan wala taja'alah riha Ya Allah jadikan angin ni angin yang membawa keberkatan jama' jangan kau jadikan angin ni merupakan angin riah iaitu angin yang membawa bencana dan malapetaka jadi ini ditunjukkan dengan berkataan mubasyirat mubasyirat ni bawa berita gembira bawa hujan contohnya supaya dengan angin itu Allah memberikan kepada kamu sebagian daripada rahmatnya turunkan hujan datang kesuburan manfaat yang dibawa oleh di angin itu maka empangan pun penuh air pun cukup kalau di sungai di laut maka kapal ke perahu ke boleh belayar walita bertahu min fadli supaya kamu mencari rezeki daripada kurnia Allah itu termasuklah bercucuk tanam ke ataupun kamu menaiki lautan untuk pergi berdagang ke untuk pergi berniaga ke ni transportation yang kamu gunakan ke apa sahaja dan Allah SWT menceritakan imtinan Allah SWT kepada manusia ni supaya dia kenal pemberi rahmat membawa nikmat-nikmat yang bagai ini untuk berkenalan dengannya maka Allah telah mengutuskan para nabi para rasul yang ramai maka dinyatakan fajar ja'uhum para rasul datang bawa kepada kaumnya hujah bukti mereka itu merupakan utusan Allah dan cara kamu nak bersyukur kepada yang beri kamu nikmat yang berbagai-bagai begini caranya kerana asal usul manusia semuanya adalah dinin wahid semuanya beriman kepada Allah SWT namun bila datang syaitan telah menyesatkan mereka kalangan mereka yang ramai telah pun terpesong kerana mengikut nafsu syahwat ditambah pula dengan desakan pujukan rayuan syaitan maka mereka sesat seperti yang telah kita bincangkan sebelum ni khalaqtu ibadi hunafa dalam hadis sahih Nabi menyatakan bahawa Allah berfirman Allah hadis kursi aku menceritakan hamba-hambaku dalam agama hanif agama Islam fajat humus syaitan fajat alat hum anisirat maka datanglah syaitan dalam memperdayakan mereka menyuburkan minat dan juga kecenderungan untuk melakukan maksiat dengan syahwat yang ada dalam mereka itu maka menjadikan mereka jauh daripada Allah SWT maka bila datang kebenaran yang dikemukakan ini mereka tetap menolaknya lalu fantaqamna minal ladhina ajramu balasannya kami kenakan balasan kepada mereka itu telah kita belajar berkali-kali sebelum ini tentang azab yang Allah turunkan kepada kaum Ad, kaum Samud, kaum Fir'aun. Itu banyak sekali. Wal Mu'tafikat. Banyak kita telah huraikan sebelum ini. Dan di hujung Allah menyatakan, Wa kena haqqan alina nasrul mu'minin. Menjadi kewajipan bagi kami untuk membantu orang beriman. Menyelamatkan mereka daripada penindasan oleh orang kafir. Ini memberikan pengertian bahawa balasan itu adalah untuk kepentingan kaum mu'minin dan memperlihatkan kemuliaan mereka. Ayat ini menunjukkan kepada kemuliaan orang beriman. Mengingatkan Allah menjadikan mereka di sisinya sebagai pihak yang berhak untuk dia tolong. Dalam sebuah hadis Nabi SAW telah pun menyatakan, Ma imriin muslimin yarudu an irzi akhihi illa kana hakkan 'alallah an yaruddu anhu nara jahannam yawm qiyamah Suma tala hadhihi alayah. Dalam hadis tabarani daripada Abu Darda radhiyallahu anhu bahawa nabi pernah bersabda, tak ada seorang muslim pun yang bela kehormatan dan harga diri saudaranya, melainkan Allah pasti melamatkannya dari neraka jahannam. Lalu nabi telah membacakan ayat ini bahawa kan hakkan 'alaina nasrul mu'minin. Maka dalam ayat ini kalau kita perhatikan bahawa Allah SWT memberi jaminan untuk membantu satu kaum ini memberi mereka kelebihan tapi untuk memberikan satu bantuan mereka pasti melalui ujian terlebih dahulu seperti yang telah kita bincangkan dalam surah Al-Ankabut yang lalu ini sunatullah dalam kehidupan dengan ujian itu akan memberitahu kepada mereka dan mereka dapat memahami keadaan iman mereka sendiri dan daripada zaman Nabi lagi alaihi wasallam setiap mereka diuji dengan ujian pembunuhan penganiayaan dibunuh beramai ramai pernah kita bincangkan dalam ashabul ukhdud dan surah al-buruj jadi apapun kepastiannya kemenangan itu pasti akan datang seperti yang telah kita belajar ya awal-awal surah Rum ni dahulu bahawa lillahil amru min qablu wa min ba'd menang ke kalah ke tapi ia tetap beri petunjuk Allah akan beri bantuan kepada kaum ini walaupun di kalangan mereka yang terkorban dan terkorban itu pun mendapat syahadah mendapat kemuliaan iaitu mati diberikan kurniaan yang khusus menjadi ahli syurga terbang dalam syurga bersama dengan para syuhada maka itu semua bagi nikmat yang hanya difahami dan dimengerti oleh orang muslim saja sebelum ni Allah Taala telah menggambarkan fenomena kerusakan dalam dunia disebabkan oleh buatan syirik maksiat-maksiat sekarang di sini Allah membawakan dalil-dalil bukti-bukti yang tak dapat ditolak tentang keesaannya iaitu mengirim angin, hujan, kemudian ba'ath dan juga nusyur, putusan Nabi-Nabi. Jadi diselangi dengan satu hiburan untuk Nabi kita SAW menegaskan bahawa bukan baginda manusia yang pertama diutuskan. Tapi sebelum baginda telah ada ramai para Nabi, para Rasul yang bawa kebenaran dengan bukti-bukti hujah-hujah. Bila umat itu menentang maka hukuman kena pada mereka. Usaha kau bimbang wahai Muhammad SAW. Kau tidak perlu bimbang, tak perlu risau tak perlu bersedih kerana pertolongan dan bantuan Allah pasti akan datang walaupun Nabi wafat belum sempat melihat Islam itu berkembang memimpin sepertiga daripada dunia tapi semua itu telah menjadi bukti kebenaran sabda Nabi SAW dalam pembuktian ayat-ayat yang kita baca ini jadi Allah menyebutkan di sini menghitungkan nikmat-nikmat kurniaannya kepada makhluk walaupun semudah angin yang kita tidak dapat lihat kita cuma rasa itu pun kalau kita perhatikan bila kita dah masuk bangunan tak tahu dah apa berlaku kat luar tapi kesannya adalah kesuburan kesannya adalah keseimbangan kesannya ialah air menjadi cukup yang kita pakai dekat ofis ke dekat rumah ke kerana empangan itu penuh kerana air yang Allah turunkan ini adalah bukti-bukti lagi tentang keesaan dan kudrat Allah SWT kuniaannya bahawa dia lah yang menguasai segala-galanya dia lah yang control dia lah yang memprogramkan dia yang mengendalikan segala sesuatu jadi Allah mengirimkan menjadikan angin ni sebagai pembawa berita gembira tentang datangnya kebaikan keberkatan turunnya hujan yang dapat hidupkan bumi yang kering kontang itu kalau manusia cerdik maka mereka dapat mengambil peluang untuk menyuburkannya seperti dilakukan masyarakat Cina itu. Tonton apa tujuan sebutan perkara semikian sehingga surah ini pun dinamakan dengan surah Rum. Saya tertarik dengan satu ulasan dikemukakan oleh Dr. Aimanuddin Khalil berkenaan dengan surah Al-Hadid. Kata beliau kaitan surah Al-Hadid dengan surah Rum. Surah Al-Hadid hasamata akthar dilalatan al-irtibat al-muslim bil ard min tasmiyati kamilatin kamila bismi khamin min ahammi wa akhtar khamatiha. Ada tak satu petunjuk yang boleh kita fikirkan begitu mendalam mengusahani beliau kemukakan ini berkata bahawa mengapa Allah sebut satu surah penuh dengan nama Al-Hadid? Tidak kain membangkitkan dalam diri si Muslim supaya mengambil peluang bahawa dunia ni perlu dibangunkan dunia ni dari sudut persenjataannya dari sudut persiapan peperangannya, dari sudut ikhtiraknya dari sudut ibda'nya kreativitinya, bagaimana nak memamurkan dunia, kalau orang kafir melihat ayat seperti ni untuk mempertahankan diri untuk memajukan diri, menindas orang lain tapi orang Islam melihat dia sebagai satu peluang untuk mengimarakannya, bagaimana ya, satu surah lengkap Allah namakan dengan nama besi, Allah namakan dengan rum, kenapa begitu, ini satu clue yang yang penting yang senyatakan pertentuan nanti kita akan teroka lebih lanjut dalam kuliah akan datang bahawa paradigma muslim ini perlu dibuka berfikir besar walaupun dunia ini bukan tempat untuk mereka duduk sama lamanya tapi mereka perlu mengimarahkannya demikianlah huraian yang menarik yang dikemukakan beliau nanti kita akan pergi lebih lanjut dalam kuliah akan datang Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa alihi rabbil alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Anda